Yo, welcome back to ZK Garage. Untuk hari ni aku nak tukar oil sump bawah ni dengan oil ring dekat filter ni. Sebab aku tengok keadaan dia dah leaking teruk. So now ni kalau korang tengok aku parking kat sini, dia ada kesan minyak kat sini. Maksud dia minyak ni dia dah ada kebocoran. So jom kita settlekan masalah ni pula. Yang lama ni, yang ni dengan yang ni dia dah keras. So kita nak bagi dia, kita korek keluar dulu ni lah. Kalau korang tengok ni oil ring lama ni dia dah pecah, terlampau keras. So tinggal banyak ni je. Ni oil ring baru yang aku dah order. So sekarang kita pasang. Okay guys, sampai sini dulu video untuk kali ni. Jumpa lagi di next video. Stay safe and goodbye.